Dalam syariat Islam juga, kalau kita nak withdrawal duit trading kita, tak boleh lebih 3 hari. Kalau lebih daripada 3 hari, maka hukum jatuh haram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Welcome back to my channel, sahabat-sahabat, tuan-tuan dan puan-puan. Jadi pada malam hari ini, okay, saya nak kongsikan kepada anda bagaimana cara untuk kita withdrawal duit kita daripada akaun trading kita, iaitu Octa FX. Jadi sebab ramai yang WhatsApp saya, ramai yang bertanya kepada saya, sampaikan call, kan, macam mana cara nak withdrawal duit. Ha, jadi disebabkan pertanyaan tuan-tuan dan puan-puan tu, saya buat khusus video ni untuk yang bertanya lah. Okay. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ada juga yang ragu, kan, takut kena scammer dan sebagainya. Kepada rakan-rakan di luar sana yang takut dan sebagainya, okay, yang belum lagi ada akaun pelaburan keuangan ini, anda boleh tekan dekat link description yang telah saya letakkan dekat bawah. Linknya ada dekat description ni. Anda tekan link tu, anda boleh tengok video yang sebelum ni macam mana cara untuk membuka akaun pelaburan keuangan. Okay. Jadi pada malam hari ini saya nak tunjukkan kepada anda bagaimana kita nak keluarkan duit keuntungan kita daripada akaun trading Octa FX. Okay. Jadi jom. Dalam kiraan 3, 2, 1, tekan button subscribe sekarang. Subscribe, subscribe. Okay, continue. Jadi macam biasa tuan-tuan dan puan-puan, anda pergi dekat Google, okay, pergi dekat Google, search saja Octa FX, login lah, okay. So pilih yang kat atas ni, okay, tekan. Ini yang sebelum ni lah yang pernah saya buat, okay. Kalau anda menggunakan Facebook untuk login, tekan Facebook lah. Kalau Google, Google. Kalau Apple, Apple. Okay, kalau anda ingat sebenarnya anda tekan je email anda, tekan password. Okay, kalau nak senang, kalau saya terus ke Google. Okay, terus ke saya punya ni lah, email, right? Okay, so ni delete, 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 right? So dekat sini tuan-tuan, anda boleh nampak kita punya balance. Ni adalah kita punya balance. Okay, ni yang kita letak dalam wallet lah. Okay, untuk kita letakkan sedikit capital kita yang untung tu, ataupun capital ataupun kita punya profit, boleh letak kat wallet. Itulah kelebihan OctaFX. So kebanyakan broker tak ada wallet, tu anda kena tahulah. So OctaFX ni misalnya anda misalnya anda punya capital, anda deposit sebanyak $50, iaitu RM200, anda boleh masukkan ke wallet dalam $20, maksud $30 untuk anda trade. Misalnya anda newbie ataupun baru lagi, kan, misalnya rugi $30 tu, anda boleh ambil daripada kat wallet yang $20 yang anda dah tinggalkan ni, anda masukkan dekat account trading balik. Itulah kelebihan Octa FX. Okay, kalau bagi rakan-rakan di luar sana yang belum ada lagi akaun pelaburan Octa FX ni, anda boleh register dekat link yang dah saya letakkan dekat bawah. Okay, so malam ni, okay, saya nak kongsikan kepada anda. Bukan malam, dah pagi dah. Okay, nak withdraw duit. So kita pergi dekat withdraw ni. Kita tekan, okay, dekat withdraw, sebab kita nak keluarkan duit. Okay, kalau nak deposit, tekan dekat deposit. Right, so video sebelum ni pun saya dah ajar macam mana nak deposit duit dalam akaun Octa FX ni. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, okay, untuk pengetahuan anda juga, untuk kita withdraw ni, untuk kita keluarkan duit ni, tuan-tuan kena pastikan tuan-tuan keluarkan duit tu ketika transaction waktu di US. Misalnya anda nak withdraw, keluarkan duit pada waktu hari Jumaat pukul 4 pagi, automatik duit anda yang anda keluarkan tu akan masuk pada hari Isnin minggu depannya, next week ni. Faham tak? Sebab kita ni, kita bertransaksi mengikut waktu USA tau. Okay, misalnya hari Isnin, hari Isnin anda withdraw, kan, contoh masuk hari Isnin, anda withdraw petang, kemungkinan malam baru masuk. Okay, kemungkinan. Okay, kalau hari Selasa anda nak withdraw pukul berapa-apa, terpulang. Paling cepat adalah 5 minit. Paling cepat, withdrawer paling cepat broker adalah OctaFX, tuan-tuan. Kalau anda nak tahulah sebenarnya. Okay, saya dah banyak sebenarnya sebelum ni ada akaun broker untuk instrumen pelaburan keuangan ni.
Tapi saya hari ni kekal dengan OTF. Antara servis yang disiapkan ada wallet, kan, split paling rendah, okay, withdraw paling cepat, deposit paling cepat. Itu antara servis-servis yang saya suka dengan OctaFX. Okay. Jadi untuk anda withdrawal, yang anda kena tahu bila anda withdrawal, okay, dia hari Isnin hingga hari Jumaat. Kalau hari Jumaat, pastikan pukul 12:30 malam hari Jumaat tu anda boleh withdrawal lagi. Anda akan dapat hari Jumaat tu juga. Okay, tapi kalau anda withdrawal pada 4 pagi hari Jumaat, anda akan dapat next week ni. Okay, faham tak? Okay. Dan withdrawal paling lambat, paling lambat misalnya hari Isnin hingga Jumaat tu paling lambat pun 1 jam. 1 jam paling lambat. Paling cepat tadi saya cakap berapa? 5 minit. Okay. Jadi untuk misalnya anda withdrawal kan, anda cakap okay nak cuba hari Sabtu. Hari Sabtu adalah hari cuti. Okay, hari cuti. So bila hari cuti, anda withdraw hari Sabtu, anda akan dapat hari Isnin. Faham tak? Sebab hari tu ada student daripada team, community yang saya create, okay, lebih kurang ada 70 orang. Dia tanya, kenapa duit saya tak masuk ni? Hari apa? Saya tanya, hari apa withdraw? Kan? Hari apa withdrawal? Hari Sabtu, memanglah saya cakap. So, kalau hari Sabtu atau Ahad, anda akan dapat minggu depannya lah. Okay, macam itu caranya. So, tanpa saya beletik panjang lagi. So, tekan withdraw. Okay. So dekat sini saya dah biasa withdraw. Ha, nampak? Saya bukan kaki deposit tapi saya kaki withdrawal, tuan-tuan. Bukan kaki deposit tapi saya kaki withdrawal, tuan-tuan. Sombong amat. Okay. So saya just tekan je lah saya punya ni account ni. Okay. Siapa yang belum lagi nanti anda select je mana-mana ni, anda kena isi lah. Anda punya IC, anda punya apa ni, anda punya maklumat bank, okay, untuk kita transfer duit tu. So macam saya tekan je ni, okay, dia akan keluar lah saya punya maklumat dekat sini, tuan-tuan. Okay, so bila dia keluar kat sini, kalau anda nak selamat, okay, pergi ke wallet lah, terus ke wallet, masuk ke wallet, lepas tu daripada wallet ni withdraw pun boleh juga. Okay, tapi ni kita terus je withdrawal, okay, tak ada masalah. Okay, macam ni saya nak withdraw sebanyak $80. So bila $80, dia punya ringgit dia adalah RM332.48. Okay lah tu untuk saya bayar, okay, wifi, right. So dekat sini tuan-tuan ada nama dia Your OctaPIN. Ni dia ada bagi dekat email kita. Okay, kalau anda terlupa, okay, kalau anda terlupa ni PIN ni tak boleh bagi kat siapa pun, kena ingat tu. Anda saja kena hafal benda ni. Okay, so kalau anda lupa, anda tekan je forgot your OctaPIN, nanti dia hantar dekat email. Okay, contoh saya tekan ni, contoh ni, contoh. Okay, tekan. So dia akan hantarlah dekat saya punya email. Tunggu jap, tunggu dia hantar. Okay, dia hantar dekat saya punya email. Tengok keluar tak. Dia hantar yang baru. So bila dia hantar baru ni, pastikan anda jangan bagi dekat mana-mana orang lah handphone anda lepas ni. Okay, anda kena jaga PIN ni. Ni adalah PIN untuk withdrawal duit. Okay, so jangan pernah anda bagi pada mana-mana pihak. Okay, so saya dah dapat dekat saya punya phone ni. Okay, so tekan nombor tersebut. Faham tak? Right, so okay, so tekan request, right? So bila tekan request, dia akan bagi tahu kepada anda confirm your withdrawal request. So kat sini akan keluarlah maklumat anda, betul tak? Kan, nama anda kat sini, nombor bank anda kat sini. So kalau confirm, tekan submit. Faham? Okay, tekan submit. Okay, so automatic duit anda daripada akaun Okta tadi dah dia transferkan. Tunggu saja dalam beberapa minit, paling cepat tadi saya cakap 5 minit. So dekat sini dia bagi tahu, okay, the withdrawal process usually take 1 to 3 hour. Paling lambat 1 hingga 3 jam. Paling lambat saya pernah dapat 1 jam lah paling lambat. Serius. Okay, but may sometimes take up to 3 business day. Maksudnya paling lambat pun misalnya dia maintenance ke, kan, kita tak tahu. Okay, apa yang nampak pun 3 hari. Dalam syariat Islam juga, kalau kita nak withdraw duit trading kita, tak boleh lebih 3 hari.
Kalau lebih daripada 3 hari, maka hukum jatuh haram. Itu dari segi syariah. Right? So, itulah cara withdrawal duit ke dalam saving kita. Okay, daripada account trading ke account saving kita. Jadi, itu saja. So, kalau anda suka video macam ni, komen dekat bawah. Okay, sharekan video ni. Okay, dan paling penting, tekan button subscribe kalau anda suka video-video yang saya buat ni. Dan komen banyak-banyaknya video apa lagi yang anda inginkan. Jadi, insyaAllah, dengan saya akan isi masa lapang saya untuk membuat konten-konten video-video yang bermanfaat untuk anda. So, terima kasih kepada semua. Mohon maaf sekiranya ada salah dan silap daripada tutur kata saya. Saya Putra Nur Shalam. Assalamualaikum. Bye. Peace out.